Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Mr. F. Hassan 3. Kali ini kita nak cerita pasal Equatorial Guinea ataupun dikenali sebagai Guinea Spanyol. Kenapa dikenali sebagai Guinea Spanyol? Kerana satu ketika dahulu mereka pernah dijajah oleh Spanyol. Equatorial Guinea dikenali sebagai Republic Equatorial Guinea ataupun Guinea Khatulistiwa dalam bahasa Melayunya. Equatorial Guinea adalah negara Afrika yang terletak di Afrika Tengah. Populasi rakyat Equatorial Guinea sebanyak 500,000 orang. Keluasan Equatorial Guinea ialah 28,000 km persegi dan merupakan antara negara terkecil di benua Afrika. Ibu negara Equatorial Guinea adalah Malabo, sekaligus bandar terbesar mereka adalah Bata. Bahasa rasmi ialah bahasa Spanyol, bahasa Portugis dan juga bahasa Perancis. Equatorial Guinea merdeka daripada Spanyol pada 12 Oktober 1968. Mata wang Equatorial Guinea ialah Franc CFA Afrika. Majoriti rakyat Equatorial Guinea adalah beragama Kristian dengan 88.7%. Dari segi politik dan kerajaan, kerajaan Equatorial Guinea ini adalah republik berpresiden. Presiden merupakan ketua negara dan presiden melantik Perdana Menteri. Okey, dari segi pentadbiran pula, Equatorial Guinea terbahagi kepada dua, iaitu tanah besar dan juga pulau kecil. Dari segi geografi dan iklim, Equatorial Guinea ni terletak di pantai barat Afrika Tengah, terletak di garisan khatulistiwa dan juga mengalami iklim tropika. Okey, dari segi ekonomi, ekonomi Equatorial Guinea dijana oleh pertanian, petroleum, perikanan, perhutanan dan juga pelancongan. Kalau korang nak jalan-jalan ke Equatorial Guinea, antara tempat yang boleh dilawati ialah Arena Blanca, Luba, Malabo, Mocapic, Rio Muni dan San Antonio di Urica. Urica, okey. Berikut adalah beberapa maklumat saya kongsi bersama anda semua mengenai negara Equatorial Guinea. Diharapkan korang dapat manfaat daripada apa yang sampaikan. Kalau korang suka konten saya, boleh like, share, komen dan subscribe channel YouTube ni. Kita jumpa lagi, okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Semangat, semangat, semangat. Assalamualaikum.